start. No, we can't make it last forever. We gotta use all the time we have. And you know that we'll never say never if we ever get the chance. And it's good to be alive. Okay, so hari ni adalah sports day sekolah kita tiga, Cinta, Syria, Malaysia. So kalau boleh tengok belakang ni, budak-budak semua happy. So kalau difahamkan ni macam first time lah diorang ada proper sports day. Wait, diorang ada buat tadi apa? Banyaklah aktiviti yang macam sukan eka yang kita buat masa sekolah dulu. So it's very fun to see them enjoying today. So congrats Cinta Seram Malaysia and sekolah kita team. Sekarang kita dah bersalah ke. So, tadi kami nak terus sampai ke meter yang ke 555. Tapi sebabkan salah satu volunteer kita ni kemahiran teknikal, tengok sikit muka dia buat kesalahan. To be alive. Bye bye.